Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Fuad Zarkashi berang dengan kenyataan Menteri Kewangan, Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berhubung pengeluaran tambahan RM10,000 melalui iCitra Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP. Beliau menyifatkan Tengku Zafrul sebagai Menteri Kayangan kerana menganggap menteri itu tidak peka dengan situasi rakyat ketika ini. Menteri Kewangan kata, mereka yang memperjuangkan pengeluaran one-off RM RM10,000 iCitra KWSP adalah penghasut rakyat. Ini menteri dari planet mana? Dapat menteri kluster kayangan macam ini boleh meninggal Malaysia dibuatnya, katanya dalam hantaran di Facebook.